Assalamualaikum. Hari ini saya nak masak satu lagi masakan tradisional Melayu yang berasaskan bunga daripada pohon pisang. Bahan-bahannya simple saja. Mungkin semua kita ada barang-barang ni yang dekat rumah kita, tak perlulah kita nak pergi kedai cari ya. Sebelum jatuh pisang tu direbus, kita bersihkan dulu dan kita buang kulitnya sehingga ia dapatkan yang tengahnya saja yang lembut. Kita rebus bersama dengan air yang diisikan dengan sedikit garam. Bila air itu dah panas, kita masukkan terus jantung pisang ke dalam periuk tadi ya. Dan kita tutup. Masak sehingga jantung itu lembut. Nampaknya dah menggelegak air dalam periuk tu. Mungkin dah masak agaknya pisang, jantung pisang kita. Jom kita cek sama ada dia dah lembut atau belum. Nampaknya memang dah lembut, jadi kita angkatlah. Kita angkat dan toskan. Kita potong jantung yang telah masak tadi kepada bahagian-bahagian kecil supaya bila kita masak nanti taklah dia besar, lebar macam tu ya. Halus-halus, kalau pandai lagi halus, saya ni tak pandai ni. Besar-besar saya potong nak cepat. Dah siap potong halus-halus macam ni, masukkan semula dalam periuk tadi untuk kita masak seterusnya dengan santan dan bahan-bahan lain. Ini saya masukkan bahan-bahan yang telah saya blender tadi. Ikan bilis, bawang, bawang putih dan kunyit dan cili api. Jangan lupa cili api tu. Kalau tidak nanti dia tak sedap. Kita tambah sikit air. Air yang daripada bahan yang kita blend tadi, kita tambah sikit air lagi, masukkan ke dalam periuk tadi. Itu penyedap dia, sebab baki-baki dia daripada blender tu nanti menyedapkan masakan kita. Kita kacau-kacau rata dan kita masakkan seketika sehingga yang sedikit menggelegak. Lepas itu bolehlah kita masukkan santan. Kita masak sekejap saja sebab jantung tu pun dah masak kan. Jadi kita tunggu santan tu menggelegak, dah okeylah tu. Kita bolehlah angkat. Bolehlah kita rasa masin ke, tak cukup garamnya, kita tambah. Saya ada tambahkan sikit lada, serbuk lada hitam sebab macam dia tak pedas sangat lada tadi. Dia untuk pedaskan sikit, saya tambah sikit je lada hitam. Saya terlupa tadi nak sebut, masa ni bolehlah kita letak serai dan daun kunyit untuk aroma dia. Sebab mungkin saya dah letak tadi tapi tak video kan ya. Dah siap sayur jantung masak lemak cili api kita. Saya dah rasa banyak kali dan memang sedap. Sila mencuba ya.